Ini adalah tutorial macam mana nak buat registration form dalam kita punya Zoom. Pertama sekali kita kena ada account. Kemudian kita pergilah dekat kita punya account, my account. Kemudian kita pergi ke meeting dan kita kena set upkan kita punya meeting. Schedule a new meeting. So, bila kita schedule a new meeting, kita masukkanlah, katakanlah meeting 1. Kita masukkan detail yang perlu dimasukkan. Dan jika ada template sebelum ni, kita boleh guna template tu saja. Tapi dekat sini juga ada satu button iaitu registration. So, select dekat registration ni required. Kemudian kita akan, kalau nak tukar password, kita akan terus save. Selepas kita save, meeting tu pun dah available untuk sebarang perubahan atau sebarang changes. So, apa kita perlu buat? Turun ke bahagian bawah, ada registration, pergi dekat edit registration tu. So, di bahagian registration ni ada question. So, question ni ialah soalan yang kita nak orang tu jawab. So, biasanya dia akan ada satu sajalah last name. So, kita boleh tambah, let's say kita nak ditinggalkan nombor phone. Kemudian mungkin kita nak ditinggalkan alamat. So, dalam program kita save dulu. Kemudian kita boleh tambah lagi satu. Itu ialah apa yang memang dah ada. Kita pergi dekat edit, kita tambah custom question. Contohnya kita nak IC number. So, kita save. Custom question, sorry tuan-puan, kita kena IC number. Kemudian kita create dulu. So, required. Required tu maksud dia kita nak dia isilah. Kalau tidak, selagi tu dia tak boleh masuk. So, ini adalah cara buat borang pendaftaran program di Zoom.